Bismillahirrahmanirrahim. Habis yang boleh paling sepajak saja kan? Haa, ah, mana ya. Oh, strike lagi. Strike lagi, bos. Coba belajar. Mantap, mantap. Butuh bau dia. Dia agak lekah aja. Gini. Ah, strike mantap. Mantap, guys. Strike lagi, kawan-ku. Pak, macam kau nyokok dah. Boleh putar ni. Boleh ulu. Oh, strike. Mantap, mantap, bos. Mantap, bosku. Strike lagi, men. Strike. Lepas cakap pun dah aku main kena ke? Tolol. Tadi ada kat top dah kau ni. Tadi dah kan. Tak boleh dulu lem. Ah, dah. Pas. Gara-gara tak tak. Apa kau? Tapi. Bak kali semua di sini. Bismillahirrahmanirrahim. Ora strike lagi kau bosku. Strike kawan. Oh, mantap. Start. Mantap bosku. Bosku baru mantap. Tunggu kau hale. Kita dapat lagi. Ini nak hale. Kita yang buku hale. Lagi kawan ku. Coba lagi. Mantap. Ah, cuba tagak kakak. Mantap. Ini kawan ku. Bosku semuanya. Tolak air. Ah. Ada daun ni. Mantap. Apa lagi? Nah. Aduh. Yo. Sekembeng ko. Itu tau. Ini katanya lebih ruwet. Bebo mampu hati dalam iju. Dua tu. Ya dah. Hei, mantap. Lagi. Lecer dulu kan. Yo. Mantap, guys. Mantap. Ni aku dah benih, aku dah pandai. Ni bosku. Kanya. Mantap. Hoi. Cek ampun apa nak dapat. Hmm? Ada apa ampun buah. Gila noh. Kau ah. Tak apa. Ya, yang mendingan. Hai bau di mula bunuh. Kadik pi.
apa aku minat roh ni. Roh nak roh. Apa ni nak roh eh? Apa ni tu? Roh. Roh ni ya. Kek bukan ni. Ikut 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 ni. Bat. Loh, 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 loh. Loh, loh. Loh, loh. Loh, loh. Loh, loh. Nih guys, apa lagi? Nih kebanti yang mana? Kare naik buh nang, ke buh kare je dia buh itu nana. Kata je kata ke buh je dia buh kena DP. Buh itu nana, ni hebat deh. Nih kebanti. Mantap. Nanti kau jom. Aiyah. Oh, beda pak. Nih kebanti beku nampak rum. Aku kebat. Kebat. Oh ini. Nih lengok. Udah mat. Bisa putih nak kacau? Tak. Campun-campun tu.